Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Kata Kunan, walau gerak solo, UMNO BN ada kekuatan. UMNO dan Barisan Nasional mempunyai kelebihan setara kekuatan dalam pilihan raya umum ke-15 meskipun bergerak solo kali ini, kata pendahari UMNO Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor. Ketua UMNO Bahagian Putrajaya itu berkata, rakyat akan terus memberi sokongan kepada UMNO dan BN kerana gabungan itu mempunyai matlamat dan hala tuju jelas dalam membangunkan negara ini selain ada rekod pencapaian yang baik. Kalau rakyat imbas kembali apa yang telah dilakukan oleh BN, mereka akan beri sokongan terus kepada BN. BN adalah parti yang berbilang kaum, berbilang budaya dan multi etnik, dan ia merupakan parti semua masyarakat dalam Malaysia, tidak kira Melayu, Cina atau India, katanya kepada Bernama. Semalam pengurus BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, UMNO dan BN memutuskan untuk bergerak secara solo bagi menghadapi PRU15 susulan keputusan PAS untuk memperkuku kerjasama dalam perikatan nasional. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dilaporkan berkata, parti itu memutuskan untuk memperkuku kerjasama dalam PN atas prinsip penyatuan umah dan perkara tersebut dicapai dalam mesyuarat jawatan kuasa kerja PAS di pusat semalam. Mengulas kerjasama PAS dan Bersatu itu, beliau berkata pihaknya menghormati pilihan yang dibuat oleh PAS. Itu dia, yaitu PAS punya pilihan. Kita hormati pilihan dan harapan dia berjaya. Dulu kita ada kaedah ingin satukan semua melalui mufakat nasional, tetapi ia tidak kesampaian, jadi kita sendiri dulu, katanya. Mengenai gerak kerja dalam menghadapi PRU15, Tengku Adnan berkata, UMNO Putrajaya telah melakukan persediaan rapi dan hanya menunggu tarik-tarik penting PRU15 yang akan diumumkan SPR. Ditanya sama ada beliau akan bertanding di Parlimen Putrajaya pada PRU15 ini atau tidak, Adnan yang juga penyandang kerusi P125 itu hanya menjawab insya Allah. PRU14 Tengku Adnan mengekalkan kerusi Parlimen Putrajaya apabila menang dengan majoriti 3372 undi, mengalahkan calon PAS Zainal Abidin Kidam dan PKR Datu Dr. Samsu Adabi Mamat. Sekian, bye-bye.